Hi. Welcome to Pak Joe channel, okay? Pak Joe channel. Hi. Welcome back to Pak Joe channel, okay? Hari ni kita nak kerja satu kedai burger, okay? And western. Belah-belah Gelugor. Dalam custom make terbaik kedai mas ni. Nanti aku bagi link kat bawah ni. Okey, ciao. Hey, how the food? Good. Yeah, burger. How's your burger? Very good.